No. Ay, I am the law. I am the officer. Mommy. I am. I am Kaki Mochi Dik Dik. I am Bully Lily Lily. Look at Kaki. Ma. Mami ku. Ma. Ali Ali. Kaki Mochi Dik Dik. Kaki Mochi Dik Dik. Ali pakai daging. Amat teras. Tidak ibu cik cik. Kau heran tu tu orang itu. Tidak ibu cik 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 cik. Manggik ibu cik cik cik. Tidak ibu cik cik cik. Apa rasa dari itu kanu? Rasikan! Cidurui bagi. Cidurui! Machine gun. Ah, ni kan aku takut-takut pun. Aku anoyai mu. Aku sentuh je gini.